lagi ke channel. Hari ni I nak buat unboxing. So apa unboxingnya ialah this one. iPhone 13 Pro. Ke Max kan? Okay. Okay. iPhone 13 Pro. The reason I bought this iPhone, a new iPhone, because this phone, iPhone 7, actually this phone is belong to Ami, iPhone Ami yang lama. So I dah guna ni almost 4 tahun kan, 4 years. Okay, 2018. 4 years lah. So my first iPhone is iPhone 6 and that time 16GB. Ayah I punya 16GB tak boleh nak tampung apa, so Ami bagi 4 je sebab dia beli phone baru. iPhone 7 kan dah lama kan you kan. So dah tak boleh and then selalu hang semua. So I rasa macam it's time. It's the time. Yes, finally. Pasal dekat kaunter tu kan, ingat tak? I nampak orang tu pegang warna pink tau. Lepas tu dia cakap, ha? Dah apa? Dah jangan tukar fikiran. Jangan tukar fikiran. Masa dekat sebab kat kaunter kan, kita kena buat pre-order. And then tiba-tiba, staff dia keluar bawa pegang kotak warna pink. Pasal cakap, eh, cantiknya pink tu. Lepas tu, and then staff dia cakap, ah, jangan tukar fikiran. Once dah saya key in ni, tak boleh tukar fikiran dah. Masa saya cakap, tak apa-apa, saya nak ambil Pro. Memang cantik, 13 tu cantik, warna pink memang cantik. Tapi bila fikir balik, macam bila pakai casing, tak nampak pun warna pink tu kan. Tapi disebabkan kita orang nak kamera yang cantik, Pak. Tiga kamera, satu, dua, tiga. Sayang, you kena cerita pengalaman you. Oh, stres aku. You kena cerita. Okay guys, okay, saya akan ceritakan pengalaman kami membeli ya. Yes. Okay, pengalaman ni macam ni. Kita orang mula-mula pre-order dekat Switch My Town. Mm. And then kita orang pre-order, saya pre-order kat sana. And then lepas tu pre-order berapa yang kena bayar hari tu? RM300 saya pre-order. Okay, ni cerita je lah eh. Tak dengar juga sikit je. Okay, dia saya beli pre-order. Tiba masa hari tu dia cakap boleh collect lah apa. So kita orang pun pergi dekat My Town hari Sabtu tak sekarang. So and then lepas kita orang beratur tu, kita orang masuk lah. Cakap kita orang dapat nak ambil phone daripada Maxis. Masa time tu orang Maxis tu tak ada. Dia cakap rehat eh. Dia pergi lunch lah. Dia pergi so, lunch kita apa, saya tak tahu. Kita faham lah. Lepas 1 jam dia pun datang. Lepas dia datang tu, kita orang dah excited lah nak ambil phone. Key in semua data semua. And then kita orang dah tunggu 1 jam lebih kat situ. And then dia cakap, suddenly dia cakap, phone ni tak daftar, dia punya I ni tak daftar dekat Maxis punya sistem lah. So kita orang kena ambil masa like 2-3 hari untuk update dalam sistem. So kita orang macam, what? Lama weh tunggu. Kita orang tunggu like 1 jam lebih kat situ. And in the end tak boleh ambil phone. So kita orang pun okey lah. Kita orang macam, waktu kita orang cakap kita nak datang weekend kan. Yes. So next weeknya saya seorang pergi. Hari Jumaat. Saya pergi. Daripada hari Sabtu sampai Jumaat, kira dah lebih daripada 2 hari lah kan. Dah lebih daripada 2 hari. So macam memang okey lah. Memang kita orang confirm memang boleh ambil. Saya pergi beratur macam biasa, masuk kedai. And then saya tanya, ada seorang salesman ni. Saya tanya, orang Maxis ni ada tak? Lepas tu dia cakap, sekejap eh, saya call eh. Lebih kurang 5-6 minit dia call. Lepas tu cakap, oh, orang Maxis ni tak ada lah, dekat luar kawasan. Apa kata awak tinggalkan nombor phone, nanti saya call. Saya pun okey lah, saya tinggalkan nombor phone. Lepas tu saya pun pergilah. Sebab saya ada benda lain nak buat, saya pergi hantar barang lah, ambil barang. Lepas tu lebih kurang 2-3 jam tu, saya patah balik kat My Town. And then saya parking, saya tunggu dalam 1 jam lebih dalam kereta. Sebab saya menunggu panggilan dia lah. Sebab dia cakap kalau orang tu datang dia akan call, ataupun orang tu tak datang pun dia akan call. Okay, so saya tunggulah dalam kereta. Lepas 1 jam tu, saya pun naik atas. Sebab saya dah lama sangat tunggu kan. Saya naik atas, masa tu saya dah marah lah. Sebab tak ada call, tak ada apa kan. So saya masuk dalam kedai tu, saya tanya, orang Maxis ni ada ke tak? Lepas tu dia cakap, okay sekejap saya call eh. Orang ni tak boleh datang lah. Kenapa pula tak boleh datang? Kenapa tak beritahu saya yang dia tak boleh datang? Lepas tu dia cakap, tak apa, you nak phone yang mana eh? Dia dah pre-order, lepas tu nak tanya lagi, you nak phone yang mana? Saya dah bagi dia visit, cakap, okay saya nak phone ni. Dia pun cakap, oh Maxis tak boleh buat lah, esok baru dia boleh buat. Saya macam, so macam servis dia teruk lah. Dia membuatkan saya tunggu lebih daripada 3 jam. Yes. Tanpa update saya, orang tu ada ke tak? Tak, at the first place, terus cakap je lah, sorry orang Maxis tak boleh datang today. Yes. Boleh tak you datang hari lain? Makan masa saya, sebab saya tu saya cuti. Nasib baik saya cuti. Kalau saya kerja, memang habis lah. Switch tu bakar saya rasa. Tak, tapi macam, and then kita orang dah give up. Give up teruk. Saya lupa cakap, saya masa dia cakap, orang Maxis datang esok boleh, saya terus cakap, okay, saya nak cancel. Sebab saya tak boleh tahan lah. Sebab saya tunggu 3 jam, awak tak update saya, awak tak call saya, cakap orang Maxis nak datang ke tak. Dia macam mula-mula macam hesitate lah, macam okay lah. Lepas tu dia key in, saya tak tahu dia key in apa, dia ambil gambar receipt tu semua. Lepas tu dia cakap dalam masa 14 hari dia akan refund balik. Itu yang paling menyakitkan hati, bila dia tak update saya, dia tak call saya.
Itu yang paling menyakitkan. Lepas tu, lepas tu kita orang decide untuk pergi machine kan. Yes. Machine dekat Mid Valley. Pre-order juga bayar RM300. Tapi yang RM300 tu terus masuk dekat dekat ni, apa ni? Dia terus tolak. Tolak dekat harga phone ni. So macam dia macam memaksa kita beli menghabiskan duit RM300 dekat dia. Yes. Sedangkan machine ni dia terus tolak. Terus phone. Tolak je. Contoh macam harga. Bagus lah. And then dia punya apa tu? Laju teruk. Dia punya servis dia laju teruk. Servis dia laju teruk. Pre-order kita queue macam biasa kan. Bayar semua. Lepas tu dia kata dalam masa 14 hari dah masa 2 tapi cepat minggu, kan cepat. Seminggu tak, tak sampai seminggu tak sampai seminggu tak sampai seminggu tak sampai seminggu. So dapat email, lepas tu and then I pergi dekat Mid Valley, lepas tu terus pergi kat counter and then settle semua lah, ke payment semua dah 10 minit je. Switch betul-betul mengecewakan. Tak sepatutnya dia kena macam clear lah benda yes. tu. Dia tak boleh buat customer dia, tunggu. Yes. Customer kalau dia tunggu dia memang dalam keadaan marah. Tak kalau tak boleh. Kalau cakap tak boleh cakap je tak boleh pun jangan marah. Macam benda tu memang tak boleh. Takkan orang nak cakap nak bolehkan juga. So macam dia macam bagi janji harapan palsu ke orang. So, kalau I kat sana I akan mengamuk kot. Sebab dia tak ada. Sebab saya je. Sebab I kalau mengamuk student I pun takut. So sebab I tak pergi. Kalau I pergi memang I akan cakap terus macam macam cikgu marah student. Macam itulah. Okay. Jom kita unboxing. Okay, so now it's time to unbox unboxing the iPhone. So iPhone ni iPhone Gold. Berapa? 256 GB and then warna gold. Pro itu sahaja. I'm so sorry. I tak tahu apa-apa pasal sebab I tak pernah unbox iPhone before this. Yes. First iPhone I. So this is your first iPhone yang you unbox. I unbox. So, first iPhone ayah I dah unbox and second iPhone you unbox. So ini my first time yang I buka. Okay, so now kita akan buka atas ke bawah sama je. Okay, kita akan buka gitu. Okay, lepas tu. Betul ke dekat TikTok tu dia bagi free casing? Saya I percaya, okay? Saya dekat TikTok tu iPhone tak pernah bagi casing. Ya, yeah, I tengok kat TikTok yang dia buat viral. Dia katakan rupa-rupanya kat dalam box iPhone tu ada casing. Betul ke? Betul ke sayang? Tak terjumpa. Wuuu! Cantik teruk! Dia bukan gold yang gold, dia macam gold yang macam cantik tu. Cantik teruk. Tengok you guys. Warna gold dia macam very light. Macam light, cantik teruk. So dah tak beli casing kan? Okay, memang cantik gila. So buka. Kita buka Kita buka Woohoo! Okay, jom kita tengok dalam kotak ada apa pula. Kita letak dulu iPhone ni slowly. Okay, and then ini apa you? Menu guide. Oh, menu guide dia Okay, tak tahu. Whatever. Oh, ada stiker. So, stiker ni tak apa? Oh, sikit. Untuk tampak dekat dahi you. Tampak je lah mana-mana. Boleh tambah main. Oh, sahaja je lah dia bagi free game lah macam tu. Kesan sayang, you tak pernah unbox. I tak pernah. You tahu kan, I can look. Dia ni charger, cuma dia tak bagi dia punya plug. Tapi you ada extra kan? Yes. Okay, sebab Amir ada extra. So, ini je lah. Oh, dia punya charger tak boleh kongsi dengan orang lain ke? So, kalau let's say kalau I tak bawa charger, so macam mana Belilah charger pula. Takkan nak suruh masih dekat. Yelah sebab kat sekolah I selalu tak bawa charger. So I macam kadang-kadang pinjam student I punya charger. So kalau macam ni I kena bawa extra charger untuk extra plug and charger. Extra plug and charger lah. I kena pergi baru lah. Okay lah. Okay, so now kita akan on ke you? On macam mana? Cuba angkat tu. Macam mana? Sini? Haa, okay. Tadi yang mana button? Dia ada 3 button. Sini sayang. Okay, satu je. Okay, ni tak payah? Tekan je. Okay, lama-lama. Okay. Ada mana? Ooh, is it? Ooh, beza tu. Cuma dia punya besar sikit je lah. Sayang, beza sangat sayang. iPhone ni, iPhone 7 ni sangat berguna kepada saya. Hello, hello. Okay. Hello. Saya excited tak? I excited. Cuma saya dapat sangat. Cuma I macam I sayang nak tukar. Bukan, I nak pakai phone ni untuk kat gambar je boleh tak? Ni untuk WhatsApp. Tak sebab okay. You beli phone mama. Sebab I jenis yang WhatsApp ada nombor yang I tak simpan, I tak save. Itu I punya habit. Kalau sebab macam contoh ramai, kalau siapa-siapa WhatsApp I, kalau ada ini nombor benda yang paling saya geram dekat puan. Lepas tu macam last time kan iPhone 6 I cakap kat Amir, I kata dia kata dia dah backup. So bila transfer masuk iPhone dia, I cakap mana I punya WhatsApp yang history tu sebab semua dah hilang. Which is like chat I dengan orang ni semua dah hilang. Macam mana dia kata dia dah backup. Hilang teruk. WhatsApp tu tak habis backup. Ya, lepas tu I macam dah hilang, I nak macam lantak lah.
semua kerja-kerja saya semua hilang lah. Saya tak tahu nak refer siapa. Saya terpaksa lah minta orang forward balik ke saya. Lepas tu, that's why saya macam tak ready lagi nak tukar. Sebab banyak sangat lah you. Benda paling saya tak suka bila saya pegang phone dia, dia tak update apps dia. Ah, saya tak suka. Dia tak suka update apps, dia tak suka update iOS. Yes. Benda-benda yang update semua dia tak suka. So bila saya kalau dapat phone dia, saya ambil peluang, saya akan update semua dia punya apps, dia punya iOS. Sebab kita mesti nak guna yang the latest punya iOS kan. Tapi dia macam mampus lah. I tengah nak move on. Malas lah. Move your head slowly. Okay. Pening kepala otak aku lah. Okay guys, itu sahaja unboxing iPhone 13 Pro. Seperti biasa, jangan lupa share, like and subscribe to Ami Kakak channel. See you guys in next video. Bye-bye. Bye.